Lagi suka lah cara gini tak? Dia nak semayang ke mana? Semayang ikut suka dia, pakai niat. Pakai niat. Maksudnya? Tak ke mana semayang pakai niat? Niat saja lah, tak payah. Tak payah semayang. Masalahnya semayang yang dia nak pakai niat. Time makan tak sih. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita bisa berjumpa lagi ya teman-teman dalam program ngaji bareng. Dan tentunya berkat kita ini dalam keadaan sehat walafiat ya. Dan semoga teman-teman semua dimanapun Anda berada diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang banyak serta berkah. Dan semoga pekerjaannya dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Karena kalau kita itu sakit, maka kita itu tidak bisa ngapa-ngapain ya teman-teman. Makanya nikmat paling besar itu yaitu nikmat sehat ya. Kalau kita lagi sehat mungkin nikmat ini tidak terasa. Tapi kalau kita sudah sakit, barulah kita merasakan bahwa nikmat sehat itu sangat luar biasa sekali. Dan semoga kita semua selalu mendapatkan nikmat sehat walafiat ya teman-teman. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, program ngaji bareng pada kesempatan kali ini akan diisi oleh Ustadz yang otak komputer ya, otak yang luar biasa, yang mana Ustadz ini bukan Ustadz kaleng-kaleng ya, Ustadz yang sangat luar biasa sekali, ilmunya juga tidak bisa diragukan. Siapa lagi kalau bukan Ustadz Auni Muhammad ya. Di sini videonya sudah saya persiapkan, tinggal kita dengarkan secara seksama, secara betul-betul biar kita bisa mendapatkan apa yang disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad ini. Oke, seperti biasa sebelum ngaji jangan lupa buka mata, buka telinga dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Bila kita tengok kisah-kisah dalam Al-Quran, ada sebahagian daripada orientalis ni. Contoh, siapa bapa orientalis? Ignaz Goldziher. Bapa orientalis. Dulu dia pernah menyebut satu perbuatan yang seolah-olah mengejek dan memperlecehkan otoriti yang ada pada Nabi Muhammad sebagai seorang Nabi dan seorang Rasul. When we seek religious instruction from Muhammad or any other society beside God, we support Satan in his claim that God need a partner. Bila kita mencari petunjuk dan pedoman agama selain daripada Allah Subhanahu wa taala, kita ni nak cari agama, nak cari petunjuk agama, panduan agama, kita cari selain daripada Allah. Maksudnya kalau kita ni ambil daripada Muhammad tu maksud dia selain daripada Allah. Seolah-olah we support Satan in his claim, kita sokong pendapat pernyataan syaitan that God need a partner. Allah ni, Tuhan ni memerlukan rakan kongsi dalam menurunkan dia punya pelaksanaan syariat-syariat. Maksudnya kalau kita nak cari Allah saja. Maknanya kalau kita cari selain daripada Allah, maksudnya dia nak tiun pada siapa? Pada Nabi tu. Sebab Nabi tu selain daripada Allah. Maknanya kalau kita nak cari petunjuk agama, Allah saja. Sebenarnya dia nak pergi ke mana? Quran saja. Jangan terima hadis Nabi. Allah. Kebanyakan golongan-golongan Quranis ataupun anti hadis ni, inilah pegangan mereka. Inilah cara mereka berfikir untuk mereka menolak dia punya survival otentik hadis-hadis Nabi untuk digunakan dalam panduan agama. Yang mereka nak guna Quran semata-mata. Hadis Nabi mereka tak mau guna, mereka tolak ke tepi. Inilah disebut dalam hadis akhir zaman, Rasulullah dah sebut golongan ni. Akan ada golongan-golongan yang hanya ambil-ambil halal, hukum, haram, semua tu hanya dalam Al-Quran panduannya. Jadi tuan-tuan hari ini, sebab dia mengaitkan persoalan amalan dan ibadah. Contoh solat kita. Betul dalam Al-Quran menyebut wa aqimu solat, dirikan solat. Wa aqimis solat, dirikan solat. Tapi tata cara, bentuk pelaksanaan solat kita nak ambil kat mana? Dalam Quran sifat dia umum suruh semayang. Lepas tu bentuk nak semayang nak ambil kat mana? Ada Quran cerita tak? Daripada takbir Allahu Akbar sampai salam, tak ada. Lepas tu yang kita duk semayang-semayang ni ambil mana sumber dia? Rasulullah ya.
Ambil mana? Hadis Nabi. Lepas tu kalau kita nak tolak hadis, nak semayang pun. Contohlah, puak-puak dia tu tak mau pakai hadis. Lepas tu nak semayang mana? Iya, betul ya. Allah. Siapa yang tengok Nabi semayang? Sahabat. Sahabatlah yang meriwayatkan cara Nabi bersolat. Nabi bersolat ni, kita duduk belakang Nabi seolah-olah zaman sahabat. Nabi tunduk, Nabi rukuk, Nabi sujud. Sahabat tengok, sahabat riwayatkan. Betul. Jadi kalau tak mau pakai hadis, tak mau pakai kata-kata sahabat, tak mau terima periwayatan sahabat, apa jadi? Nak sembahyang lagu mana? Bingung Maka juga akan ya. fail lah bentuk tata cara pelaksanaan ibadat solat kita. Tambah-tambah lebih-lebih lagi hak jenis tak boleh sembahyang dah. Lagi suka lah cara gini dah. Dia nak sembahyang ke mana? Sembahyang ikut suka dia, pakai niat. Pakai ini ya. Maksudnya? Tak ke mana sembahyang pakai niat? Niat saja lah, tak payah. Tak payah sembahyang. Masalahnya sembahyang yang dia nak pakai niat. Time makan tak sah. Cukup niat aja ya. Makan dia nak makan sungguh. Ayam depan dia gomo, kari pala ikan dia gomo. Dia tak ada hidup depan niat kawan makan kenyang. Ini bahasa apa ini kok? Tak ngerti. Dengan bini dia pun tak ada pakai niat. Nak duduk juga dengan bini, nak duduk tepek juga dengan bini, makan niat. Oh sedap weh serah. Lepas tu tobik. Ada tak lagu tu? Nak berak, sakit perut, skok perut, so'oh dah. Niat lah berak. Kok perut, sakit perut ya. Tak ada niat. Dia tonggil juga dia jambil. Tobik juga 2-3 kilo. Tak ada niat. Tak ada niat. Hak ni nak niat. Hak lain tak ada niat. Kok lain? Payah dia. Orang lain ya. Hak tak ada niatnya apa? Ujung bulan, tiap-tiap bulan. Niatlah terima gaji. Tapi tak saya ambil gaji. Niat terima gaji. Tapi ambil kebuk tak? Cocok tu kat berat tobik. Ini bahasa apa? Kelantan apa? Pening kadang-kadang mikir lagu ni. Okey, contoh. Taha Hussein, salah seorang sastrawan Arab dari negara Mesir. Iya. Dalam kitab dia Fi Syi'r Jahili, dia sebut apa? Dia sebut berkemungkinan besar kalaulah dalam Taurat dan dalam Al-Quran menyebut tentang Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail alaihissalam. Dengan bahasa mudah dia kata, walaupun Taurat sebelum ni sebut cerita Nabi Ibrahim, Quran sebut Nabi Ibrahim, Taurat sebut Nabi Ismail, Quran sebut Nabi Ismail, tapi nak percaya betul-betul ada ke tak dua orang ni boleh kita nak tolak. Ada sungguh ke tak ada, tahu. Cerita sekadar cerita. Tengok bahaya ke tak bahaya. Dia berasa individu tu disebut, nama tu disebut, tokoh tu disebut, tapi atas kita kan nak percaya pun tak apa, tak percaya pun tak apa. Ada sengerti kodok berheng-berheng ni. Ada sengerti kodok Nabi Ismail ni. Kalau dia baca buku cerita, kalau dia baca buku karangnya, kalau dia baca buku fiksyen, watak-watak tu kadang-kadang reka tak apa nak tolak hal tu. Kalau kita baca buku Buja, Bambino zaman dulu dah. Ada ke tak luar? Tak ada. Tak apa nak tolak. Kok ni firman Allah yang pernah turun pada Nabi Allah Musa, pernah turun pada Nabi Allah Muhammad. Kok tak tahannya Nabi Ibrahim tak apalah, tak terkait dengan kitab. Ada setengah tu dia percaya ke Taurat, tapi Nabi Musa dia tak percaya. Tidak kau bengong. Faham kau tak tu? Mu percaya kau tak Taurat pernah turun? Aku percaya Taurat. Sebenarnya Taurat tu turun pada Nabi Musa dah. Tapi Nabi Musa percaya. Aku pun tak tahu Nabi Musa ada kau tak. Tak pasal pelik kau tak? Taurat tu dia percaya. Pas Taurat tu siapa? Turun ke Musa. Musa dia tak percaya. Tapi hak Musa terima dia percaya. Hak orang penerima dia tak percaya. Supaya kita kata, mu percaya kepada Quran? Percaya. Nabi Muhammad, aku tak percaya. Pak Quran mari kok mana? Banyaklah. Hari ini musuh-musuh Islam terlalu banyak. Dia duk cari, tak berhenti. Kalau boleh kat mana ayat Quran ni nak cari walaupun sikit. Salah baris ke? Salah urut ke? Salah makna kau, salah cetak kau dia nak guna tu nak selat-selat. Muka dia nak cari hak lain tak boleh.
Hak ni tak kena, hak ni tak kena, hak ni tak kena, hak ni tak kena, hak ni tak kena. Payah nak Hak jumpa. ni tu apa? Hak ni tak kena. Carilah di hukum-hukum dia. Lepas tu buatlah. Hak tu bik 2-3 hari tu lah. Isu khitan lah. Isu ke apa lagi? Bermacam-macam isu ya. Oh. Oh, mereka buat salah lagu apa biarlah hak tu. Nak wayaknya apa dia nak, dia tu sibuk-sibuk nak sungguh agama orang lain. Kita ada agama masing-masing, kita ada kepercayaan masing-masing. Kita tak kacau demo jangan kacau hak kita. Kalau nak berdialog tak ada masalah, tapi bila pendapat yang amat-amat tersasar dan menyalahi, nyomorih demo. Isu khitan dia anggap apa? Seolah-olah ke apa? Sebagai satu kezoliman khitan. Tapi orang kecil manis kat kaki tak zalim. Sunat anak tu sikit ya, dia anggap zalim dah. Lepas tu doktor duk kerak kaki orang kecil manis, tak zalim ke? Kerak kaki ni. Lepas tu doktor duk belah perut orang tu, buai perut lebih, buai nyakit tu, buai nyakit ni, tak zalim ke? Tak zalim ke tuan-tuan? Lebih pada zalim kalau nak kira zalim. Maksudnya kalau kita nak kata tak zalim lah sebab ada tujuan perubatan, tujuan nak mengobat orang tu. Pak kita saja-saja nak kerak, saja-saja nak sunat kau. Saja-saja kau? Kau ada sebab? Ada sebab Islam ni keterkaitan dengan kebersihan, keterkaitan dengan keturunan. Maknanya kalau tak bersih, kita ni nak buat masuk dalam amalan, nak buat masuk dalam ibadat. Kau nak kerak kau, nak tak say kerak kau ikut demo. Kita kata kalau tak say kerak, lepas tu nak cuci hari-hari, cekak kau. Tak, 2 gapa weh, lama cuci. Cuci ke apa? Cuci. 1.5 jam, cuci. Cekak nak cuci hari-hari. Ni fitrah dah. Sebab zaman bila lagi? Sunat ni. Sejak zaman Nabi Allah Ibrahim alaihi salam lagi. Walaupun dulu dia sunat dengan kapok, kita tak buat dengan kapok hari ni. Anak-anak tengok kapok tu lagi dulu lagi. Kita hari ni moden, dulu pisah. Pahala ni tak pakai pisah dah. Pakai apa? Hak tu serum pakai kat tu ya. Lepas tu cepat siang. Dulu kita sebulan. Kalau nak sunat pun biasa, boleh boh dia. Boleh 12. Saya molek dengan buka sekolah. Lepas tu jaga orang tua ni, jaga sungguh-sungguh. Tak boleh jalan derah. Tak boleh duduk kosir-kosir, tak boleh nyengge gitu, tak boleh nyengge gini. Learning. Tak ada 3 hari, duduk pasar raya dah, duduk beli kali ngamuk. Dah, hari mula-mula tu ayah dukung. 3 hari lepas tu duduk beli dah. Cepat siang. Okey, kembali. Tengok kepada isu-isu Al-Quran ni. Satu lagi ialah pandangan daripada Muhammad Khalafullah. Khalafullah ni dari kitab dia disebut Fannul Qasasi. Dia boleh kata kadang-kadang gaya yang dibawa oleh Al-Quran ni, kadang-kadang sejarah dia, maklumat dia kita tak jumpa. Quran cerita pasal gol ni, ada maklumat, ada tapak dia, ada bekas arkeologi kita boleh kaji. Contoh kita kata umat Nabi Saleh dulu ada tempat dia. Gua Ashabul Kahfi ada tempat dia. Tapi kadang-kadang hak Quran sebut tu tak tahu mana. Siapa orang ni? Tak boleh nak kesan dalam sejarah. Dia juga kata hak saat ni tu kita boleh terima sebab ada fakta, sebab ada maklumat kita boleh cari. Tapi hak tak boleh cari ni tak apa, kita nak tolak. Kita tak percaya pada dia tak apa. Boleh kalau gitu kira-kira. Kalau kita tak jumpa, kita cari duk mana tempat hak Tuhan cerita ni. Orang ni duk mana, asal mana kita tak jumpa, kita berkata salah ni. Tuhan nipu sen ni. Boleh kalau buat gitu? Tak boleh. Kita jumpa, kita tak jumpa, tak sampai masa lagi ya. Kadang-kadang banyak benda kalau kita tak tahu tu akhirnya tahu juga. Cuma masa dia tak tahu bila. Tuhan buka hikmah, Tuhan buka pengajaran dia. Serupa juga dengan kisah-kisah sebelum ni. Kita tengok dulu Arab Jahiliyah, kalau tanya cerita pasal Nabi Yusuf agak-agak dia tahu ada. Kalau ayat Quran wahyu tak turun, tak tahu. Kalau tanya pasal Nabi Nuh, tak tahu. Bapa nak tahunya? Sebabnya tak hidup zaman tu.
Tak hidup zaman tu. Ya, ya betul. Tak hidup zaman Nabi Nuh. Tak tahu adanya Nabi nama Nuh, umat dia lagu mana. Tak tahunya ada Nabi nama Lut, umat dia lagu mana. Tak tahunya ada Nabi nama Yusuf, umat dia lagu mana. Kerana wahyu turun. Serupa juga hari ni kalau kita tak mengaji sekolah, patut pergi sekolah tak mengaji sejarah. Tahu kau tak? Nggak tahu ya. Orang lain pakat mengaji, kita tak mengaji. Lepas tu orang pun duk cerita. Orang ada paleolitik, ada mesolitik, ada neolitik, ada zaman logam, ada zaman besi. Yolah kamu ni. Dia diri tak ajar buku-buku. Dia akan jadi jahiliah lah. Dia akan nafi, dia Jadi akan orang kerak. goblok ya. Paleolitik nama pun nak sokodoh. Lucu ni ada kata. Orang lain duk mengaji gaya-gaya dah. Dia duk batas macam. Sebab apa? Sebab tak mengaji. Sebab tak saya ambil tahu. Betul. Lepas tu kerajaan tu tamadun Indus ko, tamadun Mesopotamia ko, tamadun Huang Ho ko, dia tak aja dengar. Engkau dia malah mengaji. Ada kau tak tamadun gini. Kalau dia tahu tamadun ke apa? Kalau dia tahu, kalau dia Malaysia saja. Contoh. Kita kena mengaji. Penting kau tak benda ni, kau tak penting. Ada setengah orang, dia kuat lajak taksub agama dia. Tak larang taksub agama tu, tapi benda lain kena mengaji tu. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang sudah disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad, sangat luar biasa sekali ya teman-teman. Ya betul apa yang terakhir disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad itu, kalau kita belajar, kalau kita itu ngaji ya pasti beda lah dengan orang yang tidak belajar, dengan orang yang tidak ngaji ya teman-teman. Kalau dulu sejarah Nabi Lut, Nabi Yusuf, pokoknya nabi-nabi yang lain, itu kita tidak akan pernah tahu kalau tidak ada sejarah, kalau tidak ada riwayat dan lain sebagainya. Makanya ketika ada sejarah ataupun riwayat, kita mengetahui sejarah-sejarah nabi-nabi terdahulu ataupun perjuangan-perjuangan para sahabat-sahabat terdahulu. Dan itu akan kita dapat apabila kita itu sering ngaji, apabila kita itu sering belajar, apabila kita itu sering menggali informasi ya teman-teman. Sehingga kita itu tidak kaget, tidak ketinggalan sesuatu hal yang sangat penting untuk kita ketahui. Dan awal pembahasan Ustadz Auni itu membahas tentang orang yang anti hadis ya, sudah dijelaskan, sudah dibabat habis oleh Ustadz Auni Muhammad, dan logikanya Ustadz Auni Muhammad itu sangat masuk akal sekali, sangat setuju sekali ya teman-teman. Kalau kita itu tidak mau ikut tidak mau terhadap hadis ataupun riwayat dari para sahabat-sahabat terdahulu, kita itu mau sholat bagaimana gitu ya. Untuk melaksanakan sholat yang seperti yang kita laksanakan sekarang itu bagaimana. Makanya orang-orang yang tidak suka terhadap hadis ataupun yang anti hadis itu seperti yang disampaikan oleh Ustadz Auni, dia akan sholat dengan niat ya, cukup niat, sholat nggak usah mungkin ya. Allah. Dan semoga kita semua tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, tetap diberikan hidayah, taufik, dan tentunya kita selalu menjadi orang yang beriman, orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara selalu melaksanakan semua perintahnya dan selalu meninggalkan semua larangannya. Amin amin ya rabbal alamin. Dan untuk teman-teman yang sudah mengikuti program ngaji bareng sampai selesai, saya sampaikan terima kasih banyak. Semoga Anda semua mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, dan yang pasti bisa mendapatkan ilmu pengetahuan yang tidak pernah Anda ketahui sebelumnya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, saya kira program ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Saya undur diri. Salam untuk semua keluarga di rumah. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.